Selangor FC sedia terima hukuman MFL. Lihat maklumat selengkapnya hanya di One Screen Timnas Malaysia. Selangor FC bersedia untuk menerima sebarang denda atau hukuman daripada pihak Liga Bola Sepak Malaysia, MFL, setelah memutuskan untuk tidak hadir ke perlawanan Piala Sumbangsih yang dijadualkan berlangsung pada hari ini, Jumaat. Bagaimanapun, Timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Selangor, Datuk Sri Syahril Mokhtar berharap agar apa jua keputusan yang dikeluarkan oleh pihak MFL itu tidak terlalu membebankan kelab gergasi merah tersebut. Setakat ini, pengurusan Selangor FC dan juga peminat bola sepak masih menanti pengumuman mengenai keputusan denda yang akan dikeluarkan oleh pihak MFL kemudian. Kita ini satu komuniti. Sebelum Selangor FC ambil keputusan untuk keluarkan kenyataan tidak hadir tersebut, kita telah berbincang juga dengan pihak Johor Darul Tazim, JDT. Perbincangan itu hati ke hati. Tetapi saya faham kita semua perlu akur dengan sebarang keputusan daripada MFL dan Selangor bersedia menerima apa-apa sahaja asalkan ia masih termaktub dalam peraturan dan undang-undang industri bola sepak di Malaysia. Harapan saya, kalau boleh janganlah nak mengeruhkan lagi keadaan. Biarlah ia reda jadi kita boleh terus pandang ke hadapan dan tinggalkan apa yang ada ini, ujar Syahril ketika ditemui di sebuah hospital swasta di Shah Alam pada Jumaat. Dalam masa yang sama, Syahril turut mendedahkan bahawa kondisi kecergasan para pemain Selangor FC berada pada tahap yang baik sekaligus menyangkal dakwaan bahawa terdapat pemain yang cedera, selain Faisal Halim. Terdahulu, One Screen Timnas melaporkan bahawa JDT telah diberikan kemenangan Walkover dengan jaringan 3-0 dan mendapat 3 mata bagi perlawanan Liga Super LS1 setelah Selangor FC mengumumkan bahawa mereka tidak hadir ke aksi Piala Sumbangsih 2024.